Sendang Limo jo. Sendang Limo Indo Komplek. Ngetan Didi ulon mana bro. Geser. Awas tahan jo. Awas ngetan bos. Ngetan Didi bos. Oleh Didi bos. Tahan bro. Tahan. Ofisial Kebun Danura Ciwetan di tubuh pemain dari Cerakong itu sembahyang. Iya. Untuk menunggu di luar Satria Kencono. Tereng. Lo. Gak bahaya dah ini. Awas. Lo. Ngetan mana bos. Ngetan mana bos. Satria Kencono. Tahan bro. Tahan. Tahan. Tahan bros. Awas. Kencon lagi. Sendang Limo bro. Iya. Lo. Awas. Balik bro. Balik lagi ulun bros. Awas, tahan jo. Tahan lo. Bahaya dah ini. Sama sudah siap perhatikan apa dari saya. Por, siap. Satu, dua, bros. Awas. Jos. Alon. Watan lakon. Germet. Asal selamat. Tahan bro. Tahan. Kenjat lagi jo. Awas, akhirnya.